Dalam pada itu, Fadlina memaklumkan proses siasatan terhadap kes vandalisme di sebuah sekolah di Pulau Pinang telah selesai. Kita telah selesai siasatan. Kita telah memanggil kanak-kanak ini dan memanggil ibu bapa mereka dan telah melakukan pelbagai intervensi. Dan proses intervensi ini juga telah dilakukan oleh pihak JPN dan PPD. Dan kaunseling telah kita susuli dan selepas ini kita akan lihat hasil daripada kaunseling itu apa yang menyebabkan mereka jadi begitu.